Allahumma salli ala Muhammad. Okay guys, hari ini kita akan melakukan sesi pemeriksaan riba. So untuk lebih detail, just ikuti sambungan daripada video ini. BIN 250. Okey, dia punya debt. Nama? Paket. Bukan, itu kering. Cuba. Bang kerja baru tak? Debt 500. Riba 2 top dan 2 bottom. Lepas tu hak dalam tu dua. Ha, dalam dua. Dua-dua. Dua-dua. 250 sen. Center to center. 250 sini. Okey, 4250. Okey, beres. Punya tahu spesial dia 40 eh. Daripada link. Ujung-ujung link. Bahaya. Okay, sini demo buat 1000 ni. Okay, cantik.